Satu termometer di dalam sebuah makmal sains menunjukkan suhu dalam unit Celsius dan Fahrenheit. Jika mercury termometer ini melonjak ke 56 darjah Fahrenheit, apakah nilai suhu dalam unit Celsius? Dan kita diberikan dua formula. Jika kita tahu suhu Celsius, bagaimana kita boleh tentukan suhu Fahrenheit? Atau jika kita tahu suhu Fahrenheit, bagaimana kita boleh tentukan suhu Celsius? Dan ini sebenarnya terbit dari satu sama lain. Dan anda akan belajar lebih lanjut dalam algebra. Dan mungkin kita akan terangkannya dalam video lain. Di sini formula telah diberikan, jadi kita akan gunakannya dan pastikan kita tahu formula mana yang harus digunapakai. Kita diberikan nilai suhu Fahrenheit, jadi F bersamaan 56 dan kita diminta mencari suhu Celsius. Baiklah, di sini jika anda tahu suhu Fahrenheit, anda boleh cari suhu Celsius. Mari kita gunakan formula ini. Jadi suhu Celsius adalah bersamaan 5 per 9 darab suhu Fahrenheit, iaitu 56 darjah Fahrenheit, tolak 32. Maka 56 tolak 32 ialah 24 dan ini adalah bersamaan 5 per 9 darab 24, iaitu dalam bentuk lain ialah 5 darab 24 bahagi 9. Dan sebelum kita darabkan 5 dengan 24, kita boleh bahagikan pengangka dan penyebut dengan 3. Mari kita lakukannya. 24 bahagi 3 ialah 8, 9 bahagi 3 ialah 3. Jadi tinggal 5 darab 8 iaitu 40 per 3. Jika kita ingin tuliskan nombor ini dalam konteks yang lebih sesuai untuk unit suhu, mari kita bahagikan 40 dengan 3. Jadi, 1 darab 3 ialah 3 tolak daripada 4, bakinya 1, kita bawa turun ke bawah dan juga nilai sifar. 3 darab 3, 9, tolak daripada 10, bakinya ialah 1, kita bawa nilai ini turun dan kita bawa lagi nilai sifar turun dan sekarang kita ada titik perpuluhan di situ. 3 darab 3 ialah 9 dan nilai 3 ini akan berulang-ulang seperti sebelumnya. Jadi, jawapannya ialah 13.333. Ini akan terus berulang. Jadi, garis di atas ini membawa maksud pengulangan. Atau kita boleh kata di dalam nilai 40, nilai 3 berulang sebanyak 13 kali dengan berbaki 1. Jadi, kita boleh tuliskan begini. Maka 13 dan 1 per 3 darjah Celsius. Bagaimanapun caranya, inilah suhu Celsius apabila suhu Fahrenheit ialah 56 darjah.